pelaku tunjuk tukul besi sebelum hentam cermin kereta Safiq Rahim. Pemain tengah JDT berdepan detik cemas apabila didatangi oleh dua individu tidak dikenali menaiki motosikal ketika beliau baru sahaja mengambil barang di pusat latihan Padang Sri Gelam Johor semalam. Safiq menyatakan bahawa terdapat dua orang lelaki yang bermotosikal meluru ke arahnya dan terus bertindak menyerang kereta yang sedang dipandu. Penjenayah tersebut sempat menunjukkan senjata yang digunakan iaitu tukul besi ke arahnya sebaik sahaja beliau memberhentikan kereta. Beliau yang memandu kereta jenis Honda City secara tiba-tiba didatangi dua individu bermotosikal dan salah seorang pembonceng motosikal tersebut mengeluarkan sebatang tukul besi lalu mengetuk cermin bahagian belakang kereta. Ketukan tersebut menyebabkan saya terkejut dan saya memberhentikan kereta saya. Kemudian dua orang tersebut berhenti di hadapan sambil menunjukkan tukul ke arah saya, akibat takut saya menggundulkan kereta saya dan dua lelaki tersebut terus beredar dari lokasi. Laporan polis sudah dibuat sejurus kejadian itu berlaku. Pihak kelab JDT juga telah membuat satu kenyataan terkini memaklumkan bahawa mereka telah meningkatkan lagi keselamatan semua pemain sebagai langkah berjaga-jaga. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.